Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni Ken Siti akan kongsikan kepada tuan puan tentang apa ni, resepi Y150 laju. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna Allahu mukrinin wa inna ila lamunqalibun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Walhamdulillahirabbil alamin. Tawakkallah. Okey, untuk melajukan motosikal Y150 yang pertama, King City akan bagi tahu tuan puan, untuk melajukan motor tuan puan untuk Y150 yang pertama adalah untuk menjadikan spek yang biasa-biasa tapi luar biasa, tuan puan boleh cuba blok saiz 62mm. Okey, untuk pertama kali tuan puan beli blok, beli terus blok saiz 62mm. Kerana blok saiz ni dia lebih orang panggil dia lebih terasa top speed dia. Pickup dia rasa, top speed dia rasa. 57 pun boleh pakai, tapi sedap lagi 62. Sebab piston 62 ni dia punya kekuatan dia lebih padu. Untuk kategori Y15 62 boleh kekalkan sistem head lah, head standard. pakai apa ni, pakai head standard, pakai pakai apa ni, kalau panggil pakai exhaust standard. Injection lah kena besarkan sikit untuk stabilkan minyak. Sprocket boleh adjust kecilkan sikit. Tu resipi dia. Tapi kalau nak main lagi power, lagi orang panggil spek kejam, spek orang panggil spek yang agak baik sikit lah kan, tuan puan boleh pakai ni, blok oversize. Oversize pakai size 65. Tuan puan boleh pakai kat motor tuan puan Y15. Tuan puan pakai blok saiz 65. Tuan puan pakai head 65, apa ni, pakai blok saiz 65, memang lagi lajulah. Untuk menjadikan motor tuan puan lebih laju, tuan puan tukar exhaust racing. Untuk 65 boleh pakai Azoton lah, blok 65. Kalau blok 62 boleh pakai Azor Racing cutting standard. Standard pun boleh, tapi lagi power pakai Azor Racing cutting standard, mana angin tu lebih lepas lah kan, sebab blok dah 62.
Sebab apa King Sediti sarankan pakai saiz 62? Sebab 62 ni kira sedang-sedang lah. Kira kalau keluar tuan puan beli, kira tak rugi lah. Memang akan rasa perubahan kelajuan tu. Kalau 57 ni tak rasa sangat. Tuan puan nak pakai saiz ni. Saiz 62. Kalau tuan puan pakai 62 memang okey lah. Hardcam tuan puan boleh pakai hardcam custom. Untuk hasilkan top speed yang padu lah. Top speed yang kuat yang padu kan. Tuan puan boleh pakai ke kedai rakan niaga Team CDT Motorsport. Bahagian spare part. Stok apa ni, nak ambil stok. Jadi kalau nak power lagi, tuan puan boleh pakai coil racing. Pakai coil racing rumah original. Lepas tu size pocket cun-cun lah. Injection untuk blok size 65, wall 15 tuan kena tukar. Tuan-puan boleh pakai yang 160cc punya. Injection dia akan tembak banyak sikit lah minyak. Lepas tu pump apa semua, sistem pump pakai yang racingnya kuat sikit kan. Lepas tu tuan-puan kalau nak lagi power, nak rasa pickup tu melambung-lambung, tuan-puan boleh buat custom ataupun ni, tuan-puan boleh try pakai yang custom lah. Pakai yang custom yang boleh kita main long distance lah. Mana yang jenis 5 spring, biasa rumah 5 spring. Tapi supaya tuan-puan tak rugi, tuan-puan ambil yang 6 spring. Mana pakai tu spek boleh sampai blok besar tu lah. Fungsi kita tukar pakai apa ni, fungsi kita tukar pakai spring 5 spring atau 6 spring ni, supaya top speed kita tak apa ni, tak macam menegang lah. Mana dia pergi. Yang tu yang kita nak. Jadi untuk penukaran kelas, bahagian kelas, kelas plate, tuan-puan pakai yang original lah. Spring pakai yang racing customnya. King CDT ada jual yang customnya, memang terbaik lah, memang keras lah. King CDT dah pakai setahun masih okey lagi. Tapi King CDT pakai 6 spring dekat SC King CDT. Wall 15 pun lebih kurang je dengan SC engine dia. Tapi kelebihan apa ni, penambahan kelebihan Y, dia ada injection. Macam tu lah. Tengok tu sikit pisang. Siapa ada kebun pisang, kan boleh komen di bawah. Hari ni itulah. Head dah siap. Hari ni apa ni, head dah siap betul. Bang-bang customer yang order, yang dah lama order, dah siap. Boleh lah post kan. Apa ni, petang ni. Petang ni boleh lah post kan. King CDT nak pergi kedai rakan niaga Team CDT Motorsport dulu. Ni jalan ke ni lah. Ni jalan ke Lubuk U. Siapa tahu Lubuk U, mesti tahu. Ni loji air Ulu Jempol. Siapa duduk Ulu Jempol? Mesej di bawah. Boleh komen di bawah siapa duduk Ulu Jempol. Orang-orang jengka faham, biasa tahu tempat ni. Tapi jangan pergi tempat yang bahaya lah. Sebab Lubuk U ni jagi King CDT tunjuk. Ada papalan dia, nampak? Hutan Lipo, Lubuk U. Ni. Nampak tu? Ada jerung. Tu. Sini lah sempang masuk. Situ sempang masuk ke Lubuk U. Jika tuan-puan nak pergi, boleh lah. Tapi ingat, jangan pergi tempat yang atas. Tempat atas tu lubuk dia. Lubuk dia tu memang bahaya lah.
banyak banyak benda-benda bahaya. Maksud dia kat situ orang panggil dalam. Terlalu dalam. Ada yang bagi tahu terjun tak jejak. Kira terjun kan? Terjun tak jejak. Jadi bahayalah. Mandi-mandi tempat cetek eh. Kan? Tempat-tempat macam tu bahaya. Kinsiliti tak nak tuan puan apa ni? Pergi ke pergi tinggalkan Kinsiliti. Kesian tuan puan. Sedih Kinsiliti ni. Nanti Kinsiliti buat video siapa nak tengok? Kan? Jadi tuan puan kalau nak mandi mana-mana sungai pastikan tak dalam lah. Kan? Sikit lagi nak sampai ni. Dalam berapa meter lagi? Dalam sekilo lah, sekilo. Sekilo ada je lah. Kinsiliti. Kalau lain-lain ni orang biasa lumba. Selekong kan? Orang biasa lumba. Dulu-dulu lah, siang tak ada lah. Otak-otak dulu, memang main corner lighter ni. Yang power lah. Okey, untuk melajukan lagi Y15 tuan puan, tuan puan boleh jet road. Kalau tak nak jet road tinggi-tinggi, boleh jet road 4 je. 4 tu dah okey lah. 4 mm. Jet road 4 mm, blok 62. Yang tu sistem exhaust, injection semua kena lagi besar. Kena stabil lah. Macam tu. Yang penting setting injection ni kena betul lah. Minyak dia tu memang kena, ukuran dia kena betul. Lepas tu nak lagi seimbang mesin anda, hantar dyno. Hantarlah dyno banyak sekarang. Bengkel-bengkel buka buka apa ni, bengkel dyno. Boleh lah support-support bengkel-bengkel yang buka dyno. Sambil tu boleh lajukan motor tuan puan kan? Kita tahu mapping kita punya orang apa, kita punya graf, kita punya mesin. Kita nak sampai lah ni ke kedai rakan ada Cik CDT. Okey, kita dah nampak pintu tadi warna kuning. Okey, sampai. Okey, sudah sampai bosku. Tengok motor apa tu? Motor Y. Bukan Y, motor FC. Cantik bosku. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya.